Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share untuk Kem Hamzah kekal terjamin dengan sokongan dari PAS. Konflik dalaman bersatu dipercayai semakin menjurus ke arah penubuhan kem tertentu. Terbaru Kem Hamzah dikatakan telah mendapat sokongan daripada PAS dan kedudukan beliau dalam Perikatan Nasional kekal terjamin. Dalam satu perkongsian video yang dinaik muat Hamzah sendiri, beliau meluangkan masa bersama kepimpinan PAS yang diketuai Setiausaha Agong PAS Taqiyuddin Hassan. Hamzah bersama Radzi Jidin dan beberapa anggota tertinggi bersatu kelihatan amat mesra bersama kepimpinan PAS dalam satu jamuan makan malam. Namun demikian, kelibat Presiden Muhyiddin Yassin, timbalan Presiden Fazal Azmu tidak kelihatan dalam jamuan tersebut. Malah Ketua Penerangan Perikatan Nasional Azmin Ali juga tiada kelihatan. Ini menimbulkan spekulasi bahawa sememangnya ada gerakan untuk menghalang Fazal Azmu dan Azmin Ali dari bertanding merebut jawatan dalam pemilihan bersatu akan datang. Jawatan tertinggi bersatu akan dipertandingkan tidak lama lagi dan sebagai jaminan, mereka yang akan menawarkan diri perlu ada sokongan daripada sekutu dalam Perikatan Nasional. Ini amat kritikal bagi mengimbangi kepercayaan ahli bersatu terhadap mereka yang bertanding kerana sokongan PAS akan dilihat sebagai penanda aras untuk Perikatan Nasional terus diterima pengundi pada PRU16 kelak. PAS dalam masa sama juga perlu sokongan daripada pimpinan bersatu kerana kesihatan Presiden PAS Haji Hadi Awang agak merosot kebelakangan ini. Ada kabar angin menyatakan Hadi akan melepaskan jawatan Presiden PAS dalam tempoh terdekat. Oleh demikian, pemimpin PAS juga perlu melihat penstrukturan parti itu dalam menjalin kerjasama dengan bersatu. Sekiranya pemimpin bersatu tidak bersetuju dengan pengganti Hadi, pasti kerjasama dua parti akan menemui jalan sukar kelak. Jadi untuk memastikan hubungan politik dua parti itu berjalan lancar, hubungan awal perlu digarap dari kalangan mereka yang berpotensi untuk menerajui parti masing-masing. Muhyiddin Yassin sebenarnya sudah boleh mengucapkan selamat tinggal dunia politik memandangkan beliau akan berdepan dengan mahkamah atas pelbagai pendakwaan. Biarpun cuba nampak gagah, ramai tahu Muhyiddin sebenarnya sudah tidak kuat dan hilang taring dalam arena politik. Mahathir jauh lebih bertaring berbanding Muhyiddin kerana kebijaksanaan mencatur politik tahap tertinggi sehingga PAS sendiri tidak dapat menghidu modus operandi Mahathir dalam kerjasama mereka. PAS lupa Mahathir hanya menjadikan PAS sebagai kaldai tunggangan bagi mencatur politik yang ada kepentingan buatnya.